Ahli keluarga mangsa kejadian simbah asid di Kuala Kedah Jumaat lalu bakal mengambil tindakan undang-undang terhadap suspek kejadian tersebut. Ini kerana tindakan itu dianggap keterlaluan dan boleh menjejaskan masa depan mangsa terlibat. Menurut ibu kepada salah seorang mangsa iaitu Muzi Talib, akibat kejadian itu anaknya Muhammad Sufri Zulkifli, 19 tahun, terpaksa dibawa ke klinik berdekatan sebelum dirujuk ke Hospital Sultanah Bahia HSB Alustar untuk rawatan lanjut. Pakar perubatan HSB memaklumkan bahawa kesan kecederaan yang dialami agak serius dan mengambil masa yang lama untuk pulih. Bagaimanapun, keadaan Muhammad Sufri dilaporkan semakin pulih dan stabil. Akibatnya kecederaan yang dialami, dia bimbang sekiranya anaknya tidak pulih sepenuhnya dan terpaksa menangguhkan pengajian di Kolej Komuniti Parit Bunta Perak yang akan bermula Ogos ini. Kat badan tu alhamdulillah tak kena kat muka, kalau kat tengkok tu tu boleh lah lindung kata kan. Tapi takut ni lah, takut asid tu dia melarat kita kata kan. Sebab doktor pun tak bagi keputusan lagi. Tanya doktor bila boleh keluar, dia pun tak pasti bila boleh keluar. Kita harap polis akan ambil tindakan selanjutnya lah. Setimpal atas apa yang dia buat dekat budak-budak ni kan. Lepas mereka pun tak salah nak suruh penyewa keluar. Ha, nak tolong aja kan, nak suruh penyewa tu keluar, bukan nak minta duit pun. Memang tak sangka lah. Sementara itu, keluarga salah seorang lagi mangsa, Salmah Saleh, ibu kepada Muhammad Khairul Izzat, 22 tahun, yang dihubungi turut memaklumkan bakal mengambil tindakan sama. Beliau juga memaklumkan anaknya itu masih lagi dirawat di Hospital Pulau Pinang. Manakala dua lagi anaknya, Hasbullah Mohsin, 19 tahun, dan Ahmad Humaidi, 11 tahun, dilaporkan pulih dan dirawat sebagai pesakit luar di HSB. Dalam kejadian kira-kira jam 5.30 petang Jumaat lalu, 7 remaja telah disimbah asid oleh seorang lelaki berusia 63 tahun ketika pergi meminta sewa.